Sebuah hotel baru yang beroperasi di seberang Jaya Pulau Pinang, The Light Hotel Malaysia Senang Berhad, menyasarkan kadar penginapan 70% tahun ini. Pengurus besarnya Azhar Muhammad optimis sasaran itu dapat dicapai berdasarkan kedudukannya yang strategik selain menawarkan perkhidmatan kelas perniagaan prima. Hotel yang mula dibina sejak 3 tahun lalu dengan kos RM150 juta ringgit itu diunjur menerima pulangan pelaburan dalam tempoh 10 tahun. Tourism akan membantu untuk mempromosikan sebelah mainland daripada sebelah Pulau Pinang. Target dia macam mana? Target dia insyaAllah. Kita tahun ini dia sempena melawat Malaysia, melawat Pulau Pinang dan juga Malaysia Fest. Malaysia Fest tahun 2015. InsyaAllah kita rasa akan ada banyak peningkatan lah daripada segi bisnes dah. Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Muhammad Nazri Aziz yang merasmikan pembukaan hotel ini berkata sebahagian daripada kos pembangunannya dibiayai menerusi tabung pembangunan infrastruktur pelancongan yang berperanan membantu usahawan pelancongan membangun dan meluas projek yang menyokong sektor pelancongan. Selalunya hotel-hotel yang baik ini semua di pulau saja. Dan sememangnya di Sebang Perai ini kita memerlukan kepada hotel yang sebeginilah. Dan sebab itu saya hadir pada malam ini kerana bagi sokongan kepada mereka. Dan apatah lagi juga mereka merupakan syarikat yang menerima, kumpulan yang menerima bantuan daripada kita. Dan mereka merupakan orang yang benar-benar mendapat loan dan benar-benar menggunakan loan yang telah diberikan kepada mereka. Dan saya amat berpuas hati dengan perbelanjaan yang dilakukan dan penyediaan hotel ini. Saya memang memuaskan hati. Hotel ini akan dibuka secara rasmi kepada umum 26 Januari ini. Hotel setinggi 20 tingkat ini mempunyai 303 bilik, 205 suite, 9 bilik persidangan dan satu dewan besar yang mampu menampung sehingga 1,600 orang pada satu masa.